Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Kartel Perolehan TLDM 2 lagi ditahan. Johor Bahru, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Johor menahan seorang pegawai Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan seorang pemilik syarikat bagi membantu siasatan kes sindiket kartel kerja-kerja perolehan melibatkan sebuah kem TLDM di negeri ini. Menurut sumber, kedua-dua lelaki berusia 42 dan 55 tahun itu ditahan di pejabat SPRM Johor kira-kira jam 4 petang tadi. Sumber memaklumkan SPRM sebelum ini telah menahan tiga individu atas kesalahan tuntutan palsu dan menjadi dalang kartel perolehan kepada 13 syarikat pembekal yang menguruskan kerja-kerja pembinaan di sebuah kem TLDM melibatkan jumlah nilai perolehan keseluruhan melebihi RM9 juta ringgit. Menurut sumber memaklumkan bahwa pembayaran penuh telah dibuat, namun pembinaan masih belum siap dengan sempurna. Sementara itu, pengarah SPRM Johor, Azmi Alias berkata ketika dihubungi mengesahkan penahanan terbabit dan kes disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Kedua-dua suspek itu akan dibawa ke Mahkamah Majistret Johor Bahru pada 8.30 pagi esok bagi mendapatkan permohonan reman, kata Azmi.